Oke, jadi di sini kita akan menggunakan Power Automate Desktop, oke, yang sekarang sudah free, jadi kita boleh download dan boleh kita guna di desktop sajalah. Hanya ini kita tak boleh guna online lah tanpa license yang berbayar. Oke, so kita akan buat satu flow yang baru. Oke, so balik kepada sebelum ini, itu kita ada nama sekolah dan folder. Hanya saya bisa pindahkan kepada satu Excel yang ringkas sedikit. So, ini saja yang kita perlukan, iaitu nama PPD dan juga nama sekolah, folder name lah. So, di mana ada beberapa sekolah, nama terpaksa ditukar sedikit lah. Okay. Kebanyakannya masih lagi nama yang pendek, kemudian diikuti dengan kod sekolah. Oke, so kita buat yang baru. Kita buat no flow seperti ini. Dan kita akan buat di satu folder yang kosong dulu lah sebelum kita pindah ke dalam folder yang uh, online itu lah. So kita buat beginilah, create folder sekolah, katakan namanya. Oke, jadi kita buat langkah demi langkah. Apa yang kita mau ialah create folder ini berdasarkan uh, nama-nama di sini kan. Oke, so kita testing yang paling senang dulu. So folder, create folder. So dia akan create folder di mana? So create folder ke dalam yang tadi itu. Nah, apakah folder name? Contohnya saya letak ABC dulu. Oke, so langkahnya create folder. Di dalam folder ini namanya ABC. So kita run saja. Oke, nah nampak dia sudah automatic create folder inilah ABC. So kita mau sudah tentu lebih daripada satu folder. So kita perlu beritahu dia lah nama apa. So kita kena ambil list dari sini. Tapi sebelum itu kita coba manual dulu. So katakan kita buat satu list dulu. Create new list. Oke, dan dalam list ini kita tambahkan beberapa item. Katakan folder pertama kita mau A. Tambahkan ke dalam list tadi. Oke, kemudian tambahkan B. Sudah tentu kita tidak akan buat begini ya biasanya. Ini semua tunjukkan supaya kita nampak apa yang berlaku. So katakan sekarang list ini ada 3 A, B dan C lah. So kita akan beritahu dia untuk buat setiap folder untuk setiap item dalam list ini. Ada 3 kan, A, B dan C. Okay, so itu kita boleh guna loop for each lah. So untuk setiap item dalam list ini buat satu folder dengan nama AB mengikut itu. So kita letak for each. Kita padam ini dulu lah. Okay, so kita ada satu list ABC. So untuk setiap item dalam list. So setiap item dalam list. Okay. Kita tengok balik tadi ya. Untuk setiap balik item dalam list, item yang dalam loop itu dia akan panggil current item. Okay, so untuk setiap item kita akan create folder tadi. So create folder di dalam loop ini. Ke dalam tadi. So create folder. Dan namanya adalah mengikut nama item tadi, iaitu current item tadi. So current item. Okay, so bila kita run ini, dia akan create satu list ABC, lepas tu dia akan loop melalui 3 benda itu. Harap berjaya. Okay, so ada 3 folder A, B dan C lah. Okay, so seterusnya kita mahu guna nama dari sini. Okay, kita tutup semua ini. Okay, so kita delete balik dan kita start balik. Kita mau Excel. So Excel banyak caranya, kita boleh baca dari sini. Tapi mungkin lebih bagus kita tutup dia dulu dan suruh dia buka balik Excel. Dokumen tadi berada di sini. Open as read only. Oke. Save. Oke, mungkin kita boleh coba dulu. Oke, so dia akan buka file tadi kan. Oke. Selepas buka file tadi, kita run dia step by step dah kan. Oke, kita run. Oke, buka dulu. Oke, so lepas dia buka, kita coba baca dari sini. So kita akan read from Excel worksheet. Value of a single cell, range of cell. Sekarang datanya kolom AB, kolom A kepada kolom B.
data dari row 1 kepada row 1297. Oke, get cell content as text. Variable produce x sekejap, column name ada. Oke. So, kita save. Oke, kita coba. Dia akan buka. Dia akan baca dari situ. Oke, kita nampak. Sekarang Excel data ada 1296 row, 2 kolom. Kita boleh tengok di sini. Karena kalau agak lambat lah power desktop automate ni. Sebab dia semuanya online lah. Sekejap. Oke, so inilah data yang di dalam yang sudah terbaca yang kita boleh guna. Ini nombor PPT, folder name. Oke. Nah, selepas ini apa yang kita boleh buat? Macam tadi dia loop, tapi sekarang nama adalah di folder name. Dan folder ini kita mau di dalam satu lagi folder daerahnya. So, saya rasa untuk sekarang kita buat dulu folder testing dulu, 2 folder Keningau. Okay, so untuk for each boleh sudah kita buat loop. Loop for each. So kita akan iterate yang tadi Excel data. Okay, hanya kamu tengok sekarang bila dia akan pergi setiap row. Okay, tak boleh view sudah. Okay, setiap row-nya ada 2, iaitu PPD dan juga folder name. So yang kita mahu sekarang adalah folder name kan. Kalau tak silap saya, kita perlu ambil. Okay, kita boleh sudah create folder. Tapi foldernya di dalam yang tadi. Okay, folder name-nya adalah current item. Current item ialah satu data row, satu row dengan PPD default dan folder name. So kita ambil current item dengan kita mau folder name-nya. Saya rasa begini, folder name. Okay, kita cuba dulu. Tengok apa berlaku. Kita buka. Dia baca. Okay, so dia akan buka create folder untuk setiap sekolah. Hanya sekarang kita mau folder ini di dalam Beaufort kan. Okay. So apa yang kita perlu buat ialah di sini. Kita akan suruh dia masukkan di dalam PPD-nya. Iaitu current item PPD-nya. Coba. Tutup dulu. Okay, kita run. Save dulu lah. Hanya yang tak bagusnya yang Power Automate desktop ini, dia tak boleh copy dan sebagainya. So, semua kena edit dari sini saja. Okay, so kita coba run. So, dia akan buka Excel. Dia akan baca Excel. 9 dia sedang loop. Dia tengok. Okay, yang default memang di dalam default lah. Sepatutnya kita bagi dia run saja kan sampai ke dengar. Okay. Kita play. Okay, so untuk default ini masih di dalam sini.
SMK Western, so yang selebihnya akan di Keningau sudah. Oke, so stop. Oke, sudah tentu biasanya apa yang kita akan buat ialah kali pertama kita hanya perlu buat folder kan. Oke, sebaliknya yang benda yang selepas ini kita akan selalu buat ialah mungkin kita akan create satu file untuk sekolah tersebut. Oke, nah file itu kita tengok apa sajalah, katakan ini adalah satu jenis data lah ataupun satu template lah yang kita mau masukkan ke dalam setiap sekolah, ke dalam folder sekolah tersebut. Okay, so kita kena buat, lepas tu kita copy ke dalam folder yang tersedia di dalam di situ. Okay, so kita hanya perlu edit sedikit. So contohnya inilah file yang dimau. Hanya saya letak di tempat lain dulu sebab kita perlu copy dia. Kemudian kita rename dia kepada nama sekolah, lepas tu baru masukkan ke dalam. So, time dulu. Okay, so untuk setiap sekolah, apa yang kita akan buat ialah, okay, kita create folder sekolah tersebut. Lepas tu kita ambil file yang ini, kita copy. So contohnya kita akan copy file apa? File tadi iaitu file template ini. Kita akan letak di luar dulu. Okay, if I exist to nothing. Okay, so bila dia copy, selepas dia copy file itu dinamakan copied file. Okay, so kita save dulu. So dia akan copy file tersebut ke di luar. Lepas itu kita kita run saja begini ya, contohnya lepas ini. So dia akan tukar ini, kita perlu tukar ini kepada nama sekolah tersebut. So itu adalah rename. So rename file tadi. Rename file tadi. File tadi adalah copied file. Set new name ataupun kita katakan template kan, kita mau template lepas tu nama sekolah di belakang lah kan. So kita bukan set new name, kita mungkin add text lah. Add text di depan ke belakang. Text to add text after name, before name. Template, I think after name lah kan. After name kita add apa? Kita add nama dia lah, itu current item lah. Okay. Lepas itu, so ini akan jadi sudah nama template dengan nama sekolah tersebut. So kemudian kita akan masukkan ke dalam folder yang sudah dibuka tadi. So tadi bila kita create folder, dia akan jadi new folder. So lepas ini kita yang bila kita rename pula, dia akan jadi rename file. Okay. So apa yang kita perlu buat hanyalah move file apa? Rename file kepada new folder. Save. Okay, so kita testing. So katakan inilah file yang kita mau create dan letak di dalam setiap folder sekolah. Okay, save dulu. Okay, so kalau kita tutup, run dari awal, dia akan buka Excel. Okay, dia akan baca. So untuk setiap item tadi, adakah dia berlaku? Nampak kan? Kalau cepat. Okay. So di mana? So sekarang setiap sekolah dalam foldernya sudah ada file yang ada nama sekolahnya. Okay. So lepas tu kita bolehlah guna Power BI untuk tarik balik semua file tersebut lah. Okay. So hanya satu lagi sebelum kita save. Satu lagi ialah saya rasa di sini.
Di sini 1297. Kalau boleh tak payah kita hard code-nya. So, bolehkah kita bacakan yang ini? So, di Excel juga. Get first three row. Okay. Column A. First three row on column. So, apa yang akan berlaku di sini adalah, bolehkah kita run ini? Ini akan buka first three row 1298. Row pertama yang kosong ialah 1298. Nampak? Okay, so itu akan di save sebagai, stop dulu, first three row on column. So 1297 ini ialah 1298 tolak 1 lah. So ambil saja first three row tolak 1. Satu lagi ialah tadi kita hard code pivot dengan peningau. So cuba kita buat itu automatic dulu. So kita nampak itu perlu dibuat sebelum ini kan. So I think sebab di sini sudah ada nama PPD walaupun dia ada berdouble, tapi I think kita ada ke duplicate. Remove duplicate item from list. So I think selepas kita read, kita baca dulu kolom pertama sebagai data table column into a list. So itu yang jadikan list dulu. Data table sekarang di dalam Excel data. Excel data, kolom name-nya PPD. Dia akan hasilkan kolom as list. Save. Okay, so ini kolom as list. So dia akan jadi yang senarai PPD. Hanya banyak duplicate. Remove duplicate item from list. List apa tadi? Kolom as list. Save. Okay, so sekarang kolom as list akan hanya ada senarai 24 PPD. So sebelum kita loop mengikut sekolah, kita loop ikut PPD dulu. So loop for each column as list. Current item 2. Okay. So ini pula kita create dulu folder. Folder name-nya current item 2. New folder 2. Save. Okay, hanya tadi macam ada silap sikit yang ini. Text to add. Sini kan, okay. File. Folder name. Mungkin kita letak dash di depan ke belakang. Di depan. Okay. Keep extension text save. Okay, so kita coba save ini. Okay, so contohnya kita ada satu file, nah kita mau masukkan ke dalam setiap folder. So I think we just run the thing. Dari awal, ini akan buka Excel, dia akan baca sampai row ke berapa. Okay, so 1296. So dia akan create dulu 24 folder PPD. Bila habis, nah ada spelling mistake. Sorry, so ini
folder name. Oke, tapi nampaknya nampak tadi macam berjaya lah. Udah sekali lagi ya. Udah buka. Oke, tapi sudah tentu bukan selalu kita akan buat satu file yang sama untuk setiap sekolah. Itu ada satu cara lagi juga di mana kita sudah dapat file itu. Lepas tu file itu, kalau file itu tengoklah macam mana kita create file itu kan. Pastikan dia mengikut nama sekolah. So, kita guna Power Automate untuk gerakkan dia ke folder yang sepatutnya lah. Oke, so setakat ini kita tengok. Oke lah, so setiap folder sekolah ada file tersebut lah. Oke. So, I think sampai sini dulu. So, sekurang-kurang di sini kita nampak kalau benda ini boleh di-automate, sebenarnya barulah kita sebenarnya boleh consider betul-betul sistem big data ini untuk 1,000 lebih sekolah kan. Tapi sekurang-kurang kita nampak langkah ini agak okey sudah. So, yang tinggal nanti kita fikir, sebab ada data kita tak perlu buat ini juga, ada data yang sudah centralized, kita letak saja di centralized folder, kita boleh proses, lepas tu kita pisahkan ikut PBX lah. Okay, so saya rasa sampai sini dulu.